Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel Azlan MODYAN ya. Sedikit sama dia, banyak sama kita apa, kita kongsi rezeki itu barulah barakah ya. So, apa kabar rakan-rakan mak dari Sabang sampai ke Merauke daripada seluruh kepulauan Indonesia, tak kira di mana saja anda berada. Okey, rakan-rakan daripada Semenanjung Malaysia, daripada utara sampai ke selatan, sebagai Sabah, Sarawak, Brunei Darussalam, mak mengharapkan yang sentiasa dirahmati Allah dan dapat melakukan aktiviti harian seperti biasa ya. Dan hari ini mak nak buat konten simple je. Nak buat rebus sayur nanas. Sebenarnya nak masak sayur pucuk labu, masak lemak, tapi taklah mak fokus kepada nanas ni. Kita akan potong nanas ni. Ni 2 biji ni mak nak rebus. Nanti boleh sejukkan dalam kulkas. Sebenarnya banyak mak tunjukkan tapi mak tak tunjuklah mak konten masak lemak labu tu. Lepas tu sayur labu. Hasil tanam sendiri kat belakang rumah. Nasib baik yang ni tak kena banjir. Tak bertekong air nampak tu. Tapi mak masak tapi mak tak tunjuk. Mak nak tunjuk nanas je. Kau tengok nanas ni ada rasa pinggang. 2 biji nanas ni ada pinggang nampak. Dia macam labu sayung lah Tapi mak nak potong ni. Mak nak rasa teringin pula nak makan nanas. 2 biji lah mak buat 2 biji ni. Entahlah, tiba-tiba teringin. Nak kata mak kau salam. Pisau ni pun tak tajam pun kau jangan main Objek tumpul pun boleh membunuh ya. Kalau tengok selalu berita tu, mangsa dipukul dan dia menggunakan objek tumpul, mati juga. Kau jangan main. Bila ada pinggang ni dia payah. Kau kena buat macam ni kena buat macam ni Nanas ni antara banyak mata Sebab tu kena makan nanas ni berhati-hati kerana mata-mata. Banyak pulis dalam ni mata-mata. So kita potonglah sampai selesai. Sekarang ni mak nak potong dadu. Buat bulat. Kita main-main. Potong-potong. Okey. Yang kena semua mak ambil yang tengah-tengah ni pun lubang ni, yang terpolok dia pun mak ambil, mak rebus sekali. Kita nak buat air nanas. Tapi kena pun buat kecil-kecil. Ni kalau bulan puasa sedap ni sebab nanas ni memang dah manis. Kita boleh olahkan dia macam-macam Kau boleh campur dengan madu, kau boleh campur dengan cengkeh, boleh campur dengan kayu manis. Tapi hari ni mak buat yang kosong. Kita boleh tahu asam boy mak kau jangan 2 biji mak buat 2 biji. Ni sambil-sambil tengok TV ni kan, menonton. Bolehlah kita minumlah air nanas ya. Sebab nanas tu banyak kat rumah. Sesekali lah. Kalau selalu pun tak ada masalah. Sebab air nanas kan. Potong dia. Apa yang kita nak borak hari ni Kita nak borak apa ni? Isu apa ni hari? Mak tengah memikir ni. Apa nak kita nak borak? SPM kita dah cerita tu kan. Dah cakap dah pasal SPM. Kursi mak ni bergoyang. Kena pintu belakang bergegar-gegar. Bunyi pula. Potong sampai selesai. Dapat segini nampak ni. Ni. Dapat segini. Yang dia potong dadu So mak nak basuh dululah. Benda ni kena basuh lah dulu. Ya tak? Nanti kita masuk rebus. Masukkan garam sikit.
Mari kita tengok. Jauhkan handphone dah bahaya dah. Buat panas. Nampak? Ni, dia dah mendidih. Mak masukkan gula sikit. Nanti kita boleh sejukkan. Agak-agak lah. 1, 2. Okey, ini hasil air rebusan nenas Mak tak pakai speaker. Speaker mak buat hal. Ni. Dia elok untuk ubat batuk ni. Ni. Dia panas lagi. So normally mak akan suka campur dengan ni. Limau ni. Masukkanlah 2-3 keping sikit. Masukkan. Okey. Biar dia sejuk, biar suam-suam, kau minum. Memang segar. Ni, nampak? Tunggu dia sejuk, mak minum. Sekarang nak minum Rasa macam MyPel. Kesegaran yang nyata. Minum suam-suam ni bagus. Segar tekak, baik untuk batuk. Okeylah. Tak perlu berlama-lama ya. Terima kasih atas dukungan you all. Jumpa anda di puncak kejayaan. Kurangkan kontroversi dan kekapitasi yang pribadi. Yang paling penting berdiri di atas kaki sendiri. Kaki sendiri, doa selalu insya-Allah bahagia akan mengiringi. Masuk. Baru yang bergabung silakan. Memang best. Bye.